Dah panon nengi suka aja jujur. Sir, bolang juga. Ile, udah sir. Ni apa yang nanti amat cik sekolah ini nanti. Kati ku do ribad do orang nada kandai sir. Kandai nori riba. Ori riba yo. Al tende do ni mangula. Eh, tawala yo. Hari ini pernah tawala kono nanti. Dari kandai nanti sir. Teacher tu kawan aga sengi tu nanti. Hindustani nanti. Lelaki aga ni nanti. Ado, ayah nanti lelaki tu nanti. Chulikam buatan katiti berendi. Aku yang gondol ni jenno. Iri. Katiti. Ella iri. Dah kena. Ini ke idea. Ida nampak ni dia ngedeka. Aman gohain ni dia deka mana la. Kanal itu sahur nuri curu illa. Sahur nak kuti anak arya arno. Adi, Adi. Adia. Manette kodu ni ranyu garut konon dori. Kartamme makal man nikkana ganam. Atindo tindaro taga tindagataru. Atindo tindaro taga tindagataru. Kacu cari nyum jangan bishan dori, payah deh boleh mari di mertunu bayu.